Kata dia keluar macam ni, apa ICU pun hampa jangan panik, hampa tekan reset terus. Ha, orang bayar isu kita buat baru, okey. Ha, tekan reset kan, ICU Taikom ah, tengok. Ha, dia main, kita nak load tak boleh. So kalau kata dia keluar macam ni, apa ICU pun hampa jangan panik, hampa tekan reset terus. Ha, orang bayar isu kita buat baru, okey. Ha, tekan reset. So baru boleh masuk. Ha. Alright, so motor ni dia dah dyno kat rumah lain, dapat 30 HP. So sebelum saya padam tadi, saya run dulu kat dia, kat mesin saya 27.12 ya. So nanti bila saya dyno, akan dapat lebih kurang macam ni, ataupun mungkin lebih sikit, ataupun kalau saya tune tak tune, dapat rendah berani lah. Alright, kita dah habis dah dyno. So spec 63 jet 4.65 exhaust cutting standard true pressure. Asal dia main kat Bangga tadi 27 ha. So dah ni yang Bangga tune balik dapat 30.14. So dekat sini peak power dia lebih kurang dalam 11,416 RPM lah. Okay, tak apa. So kita bagi dia pit test dulu, tengok macam mana lepas kita dyno, tune ke tak tune. Okey, tengok kipas pun kita set lagi dia akan mampi lah. Sebelum ni owner komplit kipas tak mampi. Saya pun tengok dia mampi. Okay, so bila panas baru dia pusin, sejuk dia akan mandi. Alright, terima. Okay, macam mana pitai ni, betul cu tak? Betul. Ha, baru hantar dino kat Banggar. Ha, okay, mantap ah. Ha?